Assalamualaikum dan selamat sejahtera pelajar-pelajar. Apa khabar semua? Semoga semuanya berada dalam keadaan sihat. Hari ini, kita bersiaran bagi mata pelajaran pengajian am semester 1 bersama saya, Cikgu Abdullah bin Ali dari Kolej Tingkatan 6 Tunku Abdul Rahman Putra, Sabak Bernam. Jangan malu, tanyalah cikgu. Tajuk yang akan kita bincangkan ialah Sistem dan Struktur Pemerintahan Malaysia. Fokus utama kita pada segmen kali ini ialah konsep Raja Berperlembagaan, tugas dan tanggungjawab Yang di-Pertuan Agong dan konsep doktrin pengasingan kuasa. Kita juga akan membincangkan beberapa soalan pada bahagian A, iaitu soalan objektif, dan bahagian B, soalan struktur. Pada akhir pembelajaran ini, diharapkan para pelajar akan dapat yang pertama, menerangkan konsep Raja Berperlembagaan, Demokrasi Berparlimen dan konsep Doktrin Pengasingan Kuasa. Kedua, tugas dan tanggungjawab Yang di-Pertuan Agong. Baiklah para pelajar, dalam membincangkan Sistem Pemerintahan Malaysia, kita perlu mengetahui beberapa konsep asas yang mendasari sistem dan struktur pemerintahan negara. Konsep yang pertama ialah Raja Berperlembagaan. Malaysia mengamalkan demokrasi berparlimen di bawah pentadbiran Raja Berperlembagaan. Raja Berperlembagaan bermaksud Raja menjalankan kuasa pemerintahan berdasarkan peruntukan dalam perlembagaan. Sudah semestinya pelajar-pelajar telah mengikuti tajuk pada episod yang lepas berkaitan perkara-perkara yang diperuntukkan kepada Yang di-Pertuan Agong dalam perlembagaan persekutuan, bukan? Ya, perkara-perkara tersebut adalah berkaitan dengan kedaulatan, bidang kuasa dan peranan raja serta Yang di-Pertuan Agong sudah termaktub dalam perlembagaan persekutuan. Dalam melaksanakan pentadbiran Raja Berperlembagaan, Yang di-Pertuan Agong akan bertindak menurut nasihat Jemaah Menteri, manakala Raja sesebuah negeri pula akan menurut nasihat Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri atau disebut juga sebagai Exco. Bagi memudahkan pelajar memahami peranan Raja dalam sistem Raja Berperlembagaan ini, kita perlu memahami bahawa Yang di-Pertuan Agong sebagai Ketua Negara, Perdana Menteri pula adalah Ketua Kerajaan, manakala Sultan atau Yang di-Pertua Negeri adalah Ketua Negeri, dan Menteri Besar atau Ketua Menteri adalah Ketua Kerajaan Negeri. Selain itu, kuasa budi bicara Yang di-Pertuan Agong juga penting dalam sistem Raja Berperlembagaan ini, dan pelajar perlu mengetahuinya apabila membincangkan berkaitan sistem Raja Berperlembagaan. Jadi, apakah kuasa budi bicara Yang di-Pertuan Agong ini? Baiklah pelajar, terdapat tiga kuasa budi bicara Yang di-Pertuan Agong berdasarkan perlembagaan persekutuan, iaitu pertama, melantik Perdana Menteri, kedua, membubarkan parlimen, dan ketiga, memanggil persidangan Majlis Raja-Raja. Bagi memudahkan pelajar mengingati
Apakah kuasa budi bicara yang di-Pertuan Agung ini? Cikgu cadangkan supaya pelajar-pelajar mengingati tiga kata kerja ini, iaitu melantik, membubarkan dan memanggil, atau secara mudahnya 3M. Para pelajar sekalian, dalam menerangkan tentang Yang di-Pertuan Agong sebagai ketua negara, kita perlu mengetahui apakah tugas dan tanggungjawab Yang di-Pertuan Agong selain daripada kuasa budi bicara yang telah cikgu terangkan tadi. Tetapi sebelum itu, kita perlu membincangkan perkara-perkara umum berkaitan Yang di-Pertuan Agong. Baiklah para pelajar sekalian, terdapat peruntukan berkaitan kedudukan Yang di-Pertuan Agong dalam perlembagaan, iaitu menurut Perkara 32-1 Perlembagaan Persekutuan, Yang di-Pertuan Agong ialah ketua tertinggi yang kedudukannya mengatasi semua orang lain di Persekutuan Malaysia dan tidak boleh didakwa di mana-mana mahkamah kecuali di mahkamah khas yang diwujudkan mengikut bahagian 15 Perlembagaan Persekutuan. Sebenarnya, jawatan Yang di-Pertuan Agong ini akan dilantik setiap 5 tahun sekali, iaitu mengikut giliran raja yang telah ditetapkan oleh Majlis Raja-Raja. Dalam menjalankan tugas, Yang di-Pertuan Agong dikehendaki mendengar nasihat Perdana Menteri. Baginda tidak diberi kuasa secara perlembagaan menjalankan tugas sesuka hati. Sebaliknya, bertindak mengikut nasihat Perdana Menteri. Kecuali dalam perkara-perkara disebut dalam Perlembagaan Persekutuan. Apakah perkara-perkara itu? Iaitu perkara-perkara yang melibatkan kuasa budi bicara baginda. Ya, perkara tersebut ialah melantik Perdana Menteri, membubarkan Parlimen dan memanggil persidangan Majlis Raja-Raja. Hak ini tidak perlu diikuti walaupun dinasihati Perdana Menteri. Kuasa perkenan atau tidak adalah kuasa mutlak Yang di-Pertuan Agong mengikut peruntukan Perlembagaan Persekutuan. Baiklah pelajar sekalian, kita akan membincangkan berkaitan tugas dan tanggungjawab Yang di-Pertuan Agong pula. Pertama, Yang di-Pertuan Agong ialah menjaga kepentingan sah orang bukan Melayu. Bermaksud, Yang di-Pertuan Agong bukan sahaja menjaga kedudukan istimewa orang Melayu dan anak negeri, bahkan kepentingan sah kaum lain sebagai warga negara Malaysia. Ini jelas menunjukkan prinsip perlembagaan yang membenarkan pelaksanaan dasar keseimbangan antara kaum diwujudkan dengan tugas dan tanggungjawab Yang di-Pertuan Agong ini. Seterusnya, tugas dan tanggungjawab yang kedua ialah menjadi ketua agama Islam bagi negeri-negeri yang tidak beraja seperti Pulau Pinang, Melaka, Sabah, Sarawak, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Wilayah Persekutuan Labuan, Wilayah Persekutuan Putrajaya serta negeri baginda sendiri, iaitu peruntukan dalam Perkara 3 Perlembagaan Persekutuan. Tugas dan tanggungjawab Yang di-Pertuan Agong yang ketiga pula ialah memperkenan rang undang-undang yang digubal oleh Parlimen.
Kuasa ini merupakan kuasa yang di-Pertuan Agong dalam bidang perundangan. Bagi tugas yang di-Pertuan Agong yang keempat ialah melindungi keistimewaan orang Melayu dan Bumi Putera, perkara 153 yang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan. Antara kandungan perkara 153 ialah keistimewaan orang Melayu seperti kedudukan dalam jawatan kerajaan, tanah rezerv Melayu dan mewujudkan regimen askar Melayu diraja. Seterusnya pelajar, tugas dan tanggungjawab yang di-Pertuan Agong yang kelima ialah mengisytiharkan darurat, iaitu mengikut perkara 150 dalam Perlembagaan Persekutuan. Menjadi Panglima Tertinggi Angkatan Tentera merupakan tugas dan tanggungjawab yang di-Pertuan Agong yang keenam. Dan akhir sekali, yang ketujuh, tugas dan tanggungjawab yang di-Pertuan Agong ialah menjadi pengerusi Lembaga Pengampunan dan Penangguhan Hukuman bagi kesalahan yang dibicarakan oleh Mahkamah Tentera dan semua kesalahan yang dilakukan di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, wilayah Persekutuan Labuan dan wilayah Persekutuan Putrajaya. Maka, selesailah bagi kita membincangkan berkaitan tugas dan tanggungjawab yang di-Pertuan Agong ini. Cikgu harap pelajar mampu menghafalnya dan lebih penting, pelajar jelas berkaitan topik ini. Para pelajar sekalian, dalam memahami struktur dan sistem pemerintahan negara, satu lagi konsep yang perlu pelajar faham ialah konsep demokrasi berparlimen. Cikgu pasti pelajar-pelajar pernah mendengar semasa perbincangan pengajian am di sekolah. Hari ini, cikgu cuba untuk memudahkan supaya pelajar semua faham konsep demokrasi berparlimen ini. Baiklah, ada beberapa perkara yang penting yang perlu pelajar hafal dan faham bagi menerangkan konsep ini. Pertama, dalam konsep demokrasi berparlimen, pelajar perlu memahami bahawa pemilihan wakil rakyat ke parlimen perlu melalui proses pilihan raya. Kedua, wakil-wakil rakyat ini dipilih melalui pilihan raya yang akan diadakan 5 tahun sekali. Untuk pengetahuan semua pelajar, bermula tahun 1955 hingga tahun 2018, kita telah melalui sebanyak berapa pilihan raya? Ya, betul. Kita telah melalui 14 pilihan raya umum. Ketiga, lantikan wakil-wakil rakyat ini adalah sebagai cara untuk menyampaikan suara rakyat di parlimen. Dan akhir sekali, yang keempat, dalam demokrasi berparlimen ini, parti politik yang menang secara majoriti dalam pilihan raya akan diberi mandat untuk menubuhkan kerajaan. Baiklah, pelajar semua. Dalam sistem dan struktur pemerintahan negara, terdapat satu lagi konsep yang penting dan sekiranya boleh, pelajar-pelajar perlu menguasainya. Konsep yang cikgu maksudkan ialah konsep doktrin pengasingan kuasa. Doktrin pengasingan kuasa merupakan satu pembahagian kuasa kerajaan kepada 3 badan, iaitu badan pentadbiran atau eksekutif, badan perundangan atau legislatif dan badan kehakiman ataupun judisiari. Terdapat 3 tujuan doktrin pengasingan kuasa ini diwujudkan, iaitu pertama, mengelakkan pemusatan kuasa kepada sesebuah badan tertentu. Kedua,
mengelakkan penyalahgunaan kuasa, dan ketiga, menjamin pentadbiran yang adil dan cekap. Bagi menjelaskan secara ringkas untuk peranan badan pentadbiran atau eksekutif ini, pelajar perlu mengetahui bahawa peranan badan ini ialah sebagai pelaksana undang-undang dan pentadbiran mengikut perlembagaan. Secara mudah, pelajar boleh mengaitkan dengan peranan Perdana Menteri dan menteri-menteri dalam kabinet kerajaan. Mereka semua kita kategorikan sebagai badan pentadbiran atau badan eksekutif. Manakala badan perundangan pula berperanan menggubal, meminda dan meluluskan undang-undang di parlimen. Bagi menjelaskan badan perundangan ini, pelajar boleh kaitkan dengan ahli-ahli Dewan Rakyat yang sekarang ini dianggotai seramai 222 orang yang bersidang di parlimen selepas pilihan raya umum ke-14, iaitu pada tahun 2008. Mereka semua boleh kita kaitkan sebagai badan perundangan. Manakala yang akhir sekali, badan kehakiman atau judisiari pula berperanan sebagai pentafsir undang-undang. Sudah semestinya pelajar boleh kaitkan badan kehakiman dengan mahkamah, hakim atau peguam negara. Ketiga-tiga badan ini melaksanakan peranan dan tugas masing-masing tanpa berlaku pertindihan tugas, tanpa pemusatan kuasa, dan yang paling penting adalah menjamin pentadbiran yang adil dan cekap. Pelajar-pelajar juga perlu tahu bahawa Yang di-Pertuan Agong mempunyai peranan dan kuasa ke atas ketiga-tiga badan ini bagi menunjukkan ketiga-tiga badan ini bebas dan telus tanpa kawalan mana-mana pihak. Kita teruskan dengan segmen aktiviti pengukuhan. Baiklah, pelajar. Sekarang, marilah kita bersama-sama lihat contoh-contoh soalan objektif yang telah cikgu sediakan. Cikgu harap para pelajar semua cuba menjawab semua soalan ini bersama-sama cikgu. Sudah bersediakah? Baiklah, soalan pertama. Yang manakah membentuk sistem pentadbiran kerajaan Malaysia? 1. Kerajaan monarki. 2. Raja berperlembagaan. 3. Ketinggian parlimen. Dan 4. Demokrasi berparlimen. Pilihan jawapan A, 1 dan 2. B, 2 dan 3. C, 2 dan 4. D, 3 dan 4. Ya, pelajar. Jawapan yang tepat ialah C, iaitu 2 dan 4. Raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen. Sekarang, analisis jawapan yang salah, pelajar. Bagi jawapan 1, kerajaan monarki tidak tepat sebagai jawapan bagi soalan ini kerana bentuk kerajaan ini adalah sebuah negara yang pemerintahannya dikuasai penuh atau secara mutlak oleh raja atau sultan, waris tahta, kerajaan berdasarkan keturunan. Contoh negara yang mengamalkan sistem kerajaan monarki ialah Arab Saudi, Kuwait dan Brunei Darussalam. Manakala jawapan 2, ketinggian parlimen juga tidak tepat untuk jawapan soalan ini kerana tiada konsep ketinggian parlimen. Tetapi dalam sistem pemerintahan yang melibatkan perlembagaan persekutuan ialah ketertinggian perlembagaan.
iaitu satu konsep bahawa Perlembagaan Persekutuan merupakan undang-undang tertinggi negara. Perlembagaan ini merupakan punca kepada semua undang-undang dan semua undang-undang tidak boleh bercanggah dengan perlembagaan. Baiklah, kita teruskan dengan soalan kedua. Ya, soalannya berbunyi begini. Yang manakah penyataan yang benar tentang doktrin pengasingan kuasa? Satu, kuasa kerajaan dilaksanakan oleh badan yang sama. Dua, orang yang sama tidak terlibat dalam pengurusan lebih dari satu kuasa. Tiga, setiap komponen kerajaan bertindak tanpa diganggu oleh pihak berkuasa yang lain. Dan empat, setiap komponen dibenarkan mengendalikan kuasa yang diberikan kepada bahagian lain. Pilihan jawapan A, 1 dan 2, B, 2 dan 3, C, 2 dan 4, D, 3 dan 4. Ya, jawapan yang tepat ialah B, iaitu 2. Orang yang sama tidak terlibat dalam pengurusan lebih daripada satu kuasa. Dan tiga, setiap komponen kerajaan bertindak tanpa diganggu oleh pihak berkuasa yang lain. Tahniah cikgu ucapkan kepada pelajar yang dapat menjawab dengan tepat dan betul. Analisis jawapan yang salah. Bagi jawapan satu, kuasa kerajaan dilaksanakan oleh badan yang sama. Jawapan ini tidak tepat dengan konsep doktrin pengasingan kuasa yang mengasingkan badan pentadbiran, badan perundangan dan badan kehakiman dalam sistem dan struktur pemerintahan negara kita. Manakala jawapan 4, setiap komponen dibenarkan mengendalikan kuasa yang diberikan kepada bahagian lain. Jawapan ini menunjukkan berlaku pertindihan kuasa antara badan-badan kerajaan dan ianya menyalahi konsep doktrin pengasingan kuasa yang tujuan lainnya ialah mengelakkan pertindihan kuasa antara komponen dalam kerajaan. Baiklah para pelajar sekalian, soalan ketiga ini merupakan bentuk soalan struktur yang akan dijawab oleh pelajar pada bahagian B. Soalan ketiga berbunyi, nyatakan dua kuasa budi bicara yang di-Pertuan Agong. Analisis soalan. Soalan ini berbentuk soalan LOTS, Lower Order Thinking Skill, mempunyai dua markah dan dua ruangan jawapan yang perlu diisi oleh pelajar. Pelajar hanya perlu mengemukakan idea jawapan sahaja, tidak memerlukan huraian. Pemilihan jawapan perlu tepat dan selari dengan cadangan jawapan. Pelajar tidak perlu menyenaraikan lebih daripada dua jawapan yang diminta. Cadangan jawapan, pertama, melantik Perdana Menteri. Dua, membubarkan Parlimen. Dan yang ketiga, memanggil persidangan Majlis Raja-Raja. Pilih mana-mana dua jawapan sahaja. Baiklah pelajar. Untuk seterusnya, kita akan sama-sama melihat soalan keempat. Huraikan dua ciri-ciri demokrasi berparlimen di Malaysia. Analisis soalan. Soalan ini berbentuk soalan HOTS, High Order Thinking Skill, mempunyai empat markah
dan dua ruangan jawapan yang perlu diisi oleh pelajar. Pelajar perlu mengemukakan idea, jawapan dan memerlukan huraian ringkas. Pemilihan jawapan perlu tepat dan selari dengan cadangan jawapan. Cikgu cadangkan agar pelajar boleh menulis idea jawapan, kemudian letakkan tanda noktah. Kemudian, pelajar sambung jawapan selepas itu sebagai huraian idea. Pelajar tidak perlu menyenaraikan lebih daripada dua jawapan yang diminta. Cadangan jawapan, satu, pilihan raya. Pemilihan wakil rakyat ke parlimen melalui proses pilihan raya. Dua, suara rakyat. Menjadi saluran untuk menyampaikan suara rakyat di parlimen. Tiga, majoriti membentuk kerajaan. Parti politik yang menang secara majoriti dalam pilihan raya diberi mandat untuk membentuk kerajaan. Pilih mana-mana dua jawapan yang sesuai. Baiklah, pelajar. Nampaknya kita telah sampai ke penghujung rancangan. Cikgu akan membuat rumusan pembelajaran kita pada hari ini. Sejarah pembentukan sistem dan struktur pemerintahan telah melalui proses yang begitu teliti dengan mengambil kira kepentingan orang-orang Melayu dan bangsa-bangsa lain di negara ini. Justru, seluruh lapisan masyarakat haruslah memahami dan menghayati kandungan sistem dan struktur pemerintahan demi menjaga keharmonian masyarakat majmuk di negara kita. Baiklah, sehingga kita bertemu lagi di lain masa. Jangan malu, tanyalah cikgu. Selamat maju jaya dari cikgu. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.